saya Wani. Okay, di kesempatan ini nak ucapkan semoga berjaya kepada abang-abang Wani untuk final malam ni. InsyaAllah semoga usaha anda diberkati oleh Allah SWT. Dan Wani nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada pihak ASRO yang telah menghidupkan gemar gegar Gaza, yang memberikan Wani peluang untuk berjuang dalam gemar gegar Gaza juga. Wani nak akan semoga anda sentiasa dilindungi oleh Allah SWT. Dan Wani nak ucapkan selamat berpuasa kepada seluruh umat Islam di dunia.